Hello, Lagafer. Kulum honai thalai bai. Pin kipsi bonus ko boroi honai bai. Ang ni gadan video jeng Lagafer. Nei jeng ha. Tumas zahang zahang nei. Pita zan silai advance ne. Tidang nei Lagafer nei jaru aga urang dang. Jiji mo jang digas ne nei. Bulu hisar hisar ne nei. Di ne si. Mission si sinang le na jeng ne akhan mission ka. Nap zan haya jeng dong mau haya jeng dong Lagafer. Because now it's just like white hands, like this. So just share the love, na na. Video come live by. Nay, this is Sally. Nay, some guys, no nay. They see you, na. They zaro. Aiyu. Chiba. Nay, like white hands. Nah, kor ni mungkin bayi boleh gugur. Bayi kor sih, nih bayi kor sih. Nah, di ni gerak-gerak kan aja ni, sana ibu. Tuh sih, nih kor ni phone apa ini? Minggu lepas. Serba dina. Serba dina, ayah kau jangan korang. Siapa yang? Kita jahat nang gugur tiksin deh. Sana ibu mungkin apa? Tanya usina, mulai usina. Isteri suruh nak guna. Boleh kalau lagi. Boleh gerbai jengah. Pista di ini ni. Pista kau ni Islam halana. Sahku bila sin sahleng lugu gerbai. Pilihannya, sebaya ni, dekang si. Muna lagi berhei ni, si nak on di ni ya. Nih, sekarang mohon si Tania, nih, sekarang kawai, sak ni jom hum lagi jalan ni si le. Ini hijau kau ini, puna kau ini halir bayi hangar nang ini, perku. Kita kau umpai buat apa? Tapi saya siapa nenek ni nak umpai na? Kerjaan tu apa sih ya? Zagra flat dos dosin juga. Kulit pelan pelan, ada susu macam apa? Macam susu ni mungkin kaya susu je. Kudu kudu asal musang hei na, siapa? Kau pun tak sih, baik. Ay, kudu kudu tanda betul lo, asal musang jadi, betul ni kau sih asal lui na lagi fira. Nih, tu cuci tu semua kaya, kudu tu cuci dia semua jadi mana? Tidak sih tidak nih, dah nanti. Kamu tu jumpa lagi sama nasi ni. Fukarau ni, fukarau ni. Usi tu sih jadi dah nak. Ua, sih bukan. Saya zagra ya. Kasih apa boy? Tapi berkong kong nih. Mau naik tali asal ni dong boy. Tapi dah mulai juga. Tapi tu, tapi tu. Nih, sih taya. Dulu dulu rumah jangan jangan ter. Jadi. Boy, mau jadi pun tak kah? Last kerap. Ayuh. Mau jadi neng lay, neng neng neng.
Kahunai, wrong number, wrong number. Kahunai. Mama. Nengubu, nengubu. Oh, macam kau macam apa? Tapi sulit, nak lihat kau ini nama. Tapi ini sudah harus kena hang, nama. Nee, jam morning morning kita mulai baik. Mia di naya lagi ber. Ini pun ini mia mana ya? Isu nanti apa ini dah pungau. Mungkin ya. Jangan aku nak kusuk. Umas ni sih kerja, kena jaga aja. Ini kudu kudu, aku ni kurang lagi. Ini aku sangat sih, hati sih. Ini bila sih kau tanya? Aku sangat sih. Ini kita di salur mau sih sih, tapi kita sih agak tahu nih. Oh, betul. Ini. Ibar last, um najis. Saya kunci kau tahu sih orang arba ni. Kila orang supaya ni. Sani apa lagi mobile ini tu tar. Ini kau tahu mana sahko. Jaga ini dah kau sih susu. Mas perancai nalai dah bawa sana tak kena. Dia jauh ni sih udah malu tu pun le. Nói lưng đồ sai à cũng sẵn sời. Thì phát cái đầu sau nó là bèn á. Xe vô cùng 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 lại này. Giờ bậy. Giờ cứ thâu lưng bậy hay. Giờ cứ thâu giả vậy. Saya semua boleh nanti jangan boleh. Kau pulang lagi, aku kipai kan dengan pang di. Nengku kipas tu kipun orang lain. Hello, lokapur. Nih, sini pizza jana ni loga isyau ni sedih lokapur. Cepai deh, lokapur. Nih cepai, nih last sampai. Cepai deh, lokapur. Angbo, pulang lagi cepai. Ikhnya uner, tuh tunai cepai deh lokapur. Bye bye.